Tips untuk anda yang ingin datang ke Canton Fair, mereka hanya mengadakan Canton Fair ni 2 kali sahaja setahun. Kebiasaannya di bulan April dan juga yang kedua kalinya di bulan Oktober. Jadi tips untuk anda yang ingin hadir ke Canton Fair, anda boleh pergi ke website dia dan buat pre-registration terlebih dahulu agar bila anda datang ke sini, urusan registration anda mudah, lancar. Dan di sini pun kalau anda tak registration awal, anda boleh pre-registration juga di sini. Mungkin ada masa sedikit untuk mengisi beberapa borang secara online. Tapi apa-apa pun, registration dia, processing dia, management dia sangat cekap, sangat pantas. So don't worry, boleh plan for the next. Canton Fair baru bermula hari ni. This is first day, 15 hari bulan April 2026. Ada 1 bulan korang boleh rancang. Nak beli tiket pun sempat lagi. Boleh tengok fasa-fasa korang. Jangan tersalah fasa, sebab lain fasa, lain kategori. So jumpa anda di Canton Fair. Kalau tak sempat April, kita jumpa Oktober. Kelana Express. Jom borong di China bersama Kelana Express.